Ada banyak laporan dan ulasan mengenai Sidang Puncak ASEAN yang baru berlalu. Namun, yang sangat menarik perhatian kami ialah kesempatan gabungan Civil Society Organizations (CSO) ASEAN mengemukakan dokumen bertajuk Advisory Paper to the Chair of ASEAN 2025. Dokumen itu mengandungi cadangan yang jelas bercanggah dengan perlembagaan persekutuan nilai-nilai Islam serta kedudukan istimewa Melayu dan Bumi Putera yang dijamin undang-undang. Antara kandungan yang sangat membimbangkan ialah cadangan untuk memisahkan agama daripada negara, pelaksanaan undang-undang anti diskriminasi LGBTQIA+, ratifikasi semula ISET serta pelonggaran dasar kewarganegaraan secara automatik tanpa tapisan. Semua ini adalah bentuk ancaman terhadap asas kenegaraan dan peruntukan utama dalam perlembagaan. Lebih 120 pertubuhan bukan kerajaan Islam di seluruh negara membantah keras dokumen itu. Seksyen 3.2 dokumen itu mengandungi cadangan supaya ensure separation of religion and state. Itu terang-terangan bertentangan dengan perkara 3-1 perlembagaan persekutuan. Ia usaha terancang yang mahu menukar identiti negara ke arah menjadi sebuah negara sekular yang menafikan peranan Islam dalam pentadbiran kerajaan dan urusan kenegaraan. Seksyen 3.13 .3 pula menyarankan pelaksanaan undang-undang anti-diskriminasi untuk LGBTQIA+, Bukankah ini bercanggah dengan hukum dan undang-undang Islam serta norma masyarakat Malaysia? Undang-undang syariah di negeri mengharamkan perlakuan liwat dan transgender. Mahkamah Persekutuan dalam penghakiman kes Sulaiman bin Tabrik versus Kerajaan Negeri Terengganu telah mengesahkan bahawa ajaran yang bercanggah dengan agama Islam boleh dihad dan diharamkan. Cadangan agar Malaysia meratifikasi semula ISAT pernah ditolak secara besar-besaran oleh rakyat pada tahun 2018. Seksyen 3.5 dokumen itu menimbulkan semula isu itu. Apakah kita membenarkan satu bentuk pencabulan terhadap perkara 153 perlembagaan yang melindungi hak istimewa Melayu dan Melayu Putera? Ini serangan langsung ke atas kontrak sosial yang menjadi asas pembentukan negara Malaysia kita juga bimbang dengan cadangan dalam seksyen 37 yang mengesyorkan kewarganegaraan automatik kepada setiap anak yang mempunyai sekurang-kurangnya seorang ibu atau bapa warganegara Malaysia tanpa mengira status perkahwinan atau tempat lahir. Ini bakal membuka pintu kepada kebanjiran kewarganegaraan tanpa tapisan dan akan melemahkan kedaulatan undang-undang negara. Bagi kami sebarang percubaan untuk membawa masuk prinsip hak asasi manusia berasaskan acuan barat yang tidak berpaksikan kepada Islam, budaya Melayu dan norma masyarakat Malaysia harus ditolak mentah-mentah. Negara ini mempunyai kerangka hak asasi tersendiri yang dibina atas undang-undang Islam dan makasid syariah. Dokumen itu tidak mewakili suara majoriti rakyat Malaysia cuma sekelompok pihak yang tidak bertanggungjawab cuba memaksakan fahaman liberal mereka ke atas negara ini tanpa menghormati sejarah dan sensitiviti agama dan kaum yang ada. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim selaku pengurusi ASEAN 2025 mesti menolak sekeras-kerasnya semua cadangan yang bercanggah dengan Islam dan perlembagaan persekutuan itu. Peranan Malaysia dalam ASEAN mesti berpaksikan Islam sebagai agama negara dan kedudukan istimewa Melayu dan Bumiputra tanpa menafikan hak agama dan kaum lain sebagai asas bagi keamanan yang kita nikmati pada hari ini. Sekian kami sekadar menumpang lalu.